Okay. Hai semua, selamat petang. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, 30 minit bersama pakar pada kali ini, kita akan bersama Dr. Fazrina Ayu, seorang pakar ortopedik pediatrik di Avicenna Women's and Children's Specialist Hospital. Uh, Assalamualaikum, Dr. Khabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. apa khabar? Sihat. Dr. Sihat? Alhamdulillah. Okey, Dr. Uh, tanpa membuang masa, kita akan terus bersama Dr. tentang topik kita pada hari ini iaitu kenapa kaki anak saya bengkok. Um doktor uh, satu di Malaysia satu dalam seribu kelahiran uh, bayi um, mempunyai masalah kaki bengkok. Jadi mungkin timbawa um, kurang tahu uh, punca dan macam mana dia orang nak buat kalau anak mereka ni mengalami simptom demikian. Sebelum kita pergi lebih jauh uh, doktor boleh perkenalkan diri doktor terlebih dahulu dan Uh, apakah peranan seorang pediatrik otopedik Di sesebuah hospital doktor? Silakan doktor Terima kasih Syazwan yeah. uh, Nama saya Dr. Fazrina Ubti Abdul Sani Saya merupakan uh, seorang uh, doktor pakar Bedah uh, pediatrik otopedik Di uh, Abyssinia Women and Children Hospital uh, Tugas kita di sini adalah Untuk membantu ibu dan ayah Untuk memastikan bahawa Perkembangan anak mereka Dari segi otopedik itu uh, adalah normal Bukan semua masalah Um, uh, tulang ni adalah masalah um, maknanya hmm. sini adalah kita nak reassure kita nak membantu memberitahu ibu dan ayah yang sebenarnya uh, oh benda ni adalah normal tapi yang penting sekali tugas kita adalah untuk uh, memastikan yang benda uh, atau penyakit ataupun satu masalah yang terjadi kat tulang anak-anak tu merupakan uh, benda yang berbahaya ataupun tidak so tugas kita especially di Women and Child Hospital ni adalah untuk memeriksa untuk memastikan hmm. yang kanak-kanak itu sihat dan boleh membesar dengan baik dari segi untuk lah Ha. So jadinya a sebab tu kita adakan sesi macam ni untuk bagi pada penonton, pada orang ramai apa masalah yang selalu kita dapat Mananya maknanya daripada doktor lain, daripada ibu bapa yang rasa anak mereka ada masalah. So kita di sini adalah untuk membantu ibu dan ayah untuk memeriksa dan juga memastikan kesihatan anak mereka lah. Ya, okey, Doktor, uh, jelaskan sedikit saja uh, hmm. kepentingan tulang dan macam mana tulang ni dia boleh mempengaruhi uh, kehidupan seorang kanak-kanak. Okey, uh, kalau kita nak bezakan antara tulang kanak-kanak dengan tulang besar, dia adalah benda yang berbeza. Tulang orang besar, dia tulang yang dah uh, matang dia ada tumbesaran, Jadinya apa-apa terjadi patah ke ataupun a uh, masalah masalah tulang uh, dia lain. Untuk kanak-kanak masalah pada kanak-kanak ni untuk dari segi tulang dia kita kena faham dia adalah uh, tulang yang membesar dan uh, sekiranya terjadi apa-apa efek pada kanak-kanak ni sebenarnya dia lebih teruk daripada orang dewasa. So kita oh. ha, so kita kena tengok apa masalah yang terjadi pada kanak-kanak ni masalah tulang ni. Masalah kalau kena uh, jangkitan kuman, lain. Kalau masalah kena patah, dia adalah patah pada tulang yang membesar. Dan dia pula ada tempat tulang membesar. So sekiranya terjadi uh, kecederaan ataupun uh, infeksi pada tulang kanak-kanak, uh, dia adalah lebih sukar untuk dirawat dan jangka masa panjang masalah dia pun ada lebih banyak berbanding dengan orang besar. Dan kita kena faham uh, tulang ni pun sebenarnya dia macam bank untuk kita punya kalsium. Untuk budak ataupun orang besar So tulang ni sebenarnya ya, dia memainkan peranan penting Especially untuk kanak-kanak Sebab sekiranya tulang tu rosak Kanak-kanak tersebut akan ada masalah yang akan dibawa Sehingga sepanjang umur dia Bengkuk, uh, pendek So benda-benda macam tu kita um, uh, memang Memang uh, berbeza daripada orang besar lah. So, sebab tu kita kena tengok betul-betul apa uh, masalah kanak-kanak ni punya tulang. Sebab tu kalau ada masalah tulang, it's best that jumpa uh, pediatrik untuk kanak-kanak, jumpa doktor kanak-kanak. Macam wah, sakit uh, pediatrik, jumpa doktor pediatrik, tak jumpa orang, doktor orang besar. Sama juga uh, kanak-kanak, kalau ada masalah tulang, ada masalah um, bengkok ke apa semua, kena jumpa pediatrik otopedik uh, rather than jumpa jalan otopedik lah. Jadi uh, doktor boleh saya simpulkan kalau masalah kesihatan tulang pada kanak-kanak jadi ia perlu ada penas a uh, penatalaksanaan lebih spesifik dan betul. lebih rapi supaya tidak efek kepada kehidupan uh, masa depan anak seorang betul. anak kanak-kanak betul. betul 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 saya betul. Hmm. Jadi itu yang boleh saya simpulkan Okay, uh, kita pergi pada topik utama kita pada hari ini iaitu uh, kenapa kaki seorang anak itu boleh bengkok doktor boleh doktor jelaskan. Okey. Mm hmm um, kalau kita kalau kita akan glance through um, uh, di kita punya uh, saya dah sediakan uh, some short slide lah untuk okay. kita punya uh, discussion uh -huh. um uh, slide ni is actually in english tapi I, saya akan explain more and more dalam bahasa Melayu lah. Uh -huh. So sebenarnya masalah tula, kaki bengkok ni dia adalah benda yang uh, senang je mak bapak nampak. Once anak jalan, kaki dia bengkok, orang akan nampak. Dia bukan masalah tulang belakang duduk dalam baju. So macam kita mandikan anak kita, kita boleh nampak kaki anak kita bengkok. Bengkok ke dalam boleh, bengkok keluar boleh. So dia memang antara benda yang common, mak bapak akan datang bila nampak anak dia kaki dia bengkok. Tapi tugas saya, macam saya cakap dari tadi, adalah kita nak tengok benda ni uh, adalah benda yang normal ataupun benda yang yang ada nanti kita akan bincang lagi ataupun benda ni adalah satu penyakit yang kita perlu rawat supaya dia tak jadi lebih teruk. Okey. Uh, tugas saya adalah untuk uh, cari benda-benda yang uh, berbahaya dan juga cari benda yang kita kalau kita tak rawat dia akan jadi lebih teruk. Okey. So first kali kita cakap pasal uh, kaki bengkok uh, yang kita panggil varus ni lah ataupun bolik. So yang ini yang paling common. Tapi walaupun dia common, common maknanya walaupun dia adalah satu benda yang selalu kita jumpa dan selalunya adalah dia disebabkan oleh proses pembesaran kanak-kanak tapi kita kena tengok penyakit-penyakit lain yang yang uh, contoh-contohnya macam saya tunjukkan tu uh, dia adalah dia disebabkan oleh tulang tu bengkok disebabkan oleh kerosakan kepada dia punya tempat tulang tumbuh sama ada kerosakan tu disebabkan oleh uh, kuman ke ataupun infection ke ataupun disebabkan oleh rickets ni adalah penyakit disebabkan oleh uh, kualiti tulang tu tersebut. Dia ada masalah dengan dia punya vitamin D menyebabkan tulang tu bengkok. Sama ada pasien ni ada uh, masalah displasia. Displasia ni adalah disebabkan oleh abnormality pada dia punya tulang. Tulang dia lahir jenis tak bagus ataupun jenis yang disebabkan oleh uh, satu tempat tu je yang tak tak cantik lah. So kalau kita tengok ini adalah salah satu contoh eh. uh, pesakit ni Uh, merupakan pesakit 17 tahun yang masa lahir, masa mengandung tak ada apa-apa masalah, masa dibesarkan pun tak ada apa-apa masalah. Dia start jalan, mak dia nampak, eh kaki anak saya bengkok lah doktor. Wah, dan dia jadi lebih teruk bila anak dia berumur, dia start nampak umur anak dia setahun. Dia jalan umur setahun, dia nampak kaki tu bengkok umur setahun. Kita tengok, baby ni bila kita periksa, dia sihat, cumanya dia ada macam ligamen yang lembut. Kemudian kita tengok bila kita rapatkan kaki dia tu, Uh, dia punya buku lali tu Kita boleh Tulang peha dia tu Macam ada gap senampak macam bengkok Macam tu lah So Macam ni kita nak uh, Apa ni uh, Further uh, Orang cakap uh, Kaji penyakit ni kan Nak buat investigation apa so, Kita buat X-ray Yang pentingnya Kita kena ada X-ray Yang menunjukkan Dia punya tulang peha Dia punya seni pinggul Seni lutut Dengan buku lali So bila dia berdiri tu Maknanya kita akan X-ray ni dia ambil special. Di satu X-ray yang panjang untuk kita tengok dia punya alignment tu. So alignment tu akan nampak daripada sini kalau Syazwan tengok kan alignment tu macam kaki dia bengkok. So ada benda yang kita kira, ada benda yang kita kena tengok. Tapi yang kat sini kita tengok um, ada angle-angle dia yang tapi kalau Syazwan tengok X-ray ni saya nak beritahu bahawa sebenarnya patient ni sebenarnya adalah uh, saya akan apa yang kalau saya tengok pasien ni saya akan cakap dengan mak dan ayahnya bila kita buat x-ray kita tengok pasien ni tak ada masalah yang teruk dia tak ada masalah dekat dia punya uh, sendi dekat bahagian lutut dia tak ada uh, masalah tulang yang bengkok macam kita akan bezakan dengan pasien yang saya akan present selepas ni uh, so saya akan cakap pesakit ni uh, daripada pemeriksaan uh, kita rasa pesakit ni dia ada masalah kaki dia bengkok disebabkan oleh tumbesaran so yang ini tak perlu saya akan observe dan kita akan buat siri X-ray dan menyatakan bahawa benda ni bukan benda yang membahayalah. Okay? So, bila kalau kita tengok kat sini, ya, ini adalah dia punya explanation. Tapi kalau tengok further, tengok kat sini, masa kita lahir, Syazwa Umur, kita, kita punya kaki akan bingkuk. Oh, okay. Ikut kaki masa kita lahir akan bingkuk. Memang, hmm. memang uh, kita dilahirkan macam tu. Sampai kita umur tahun ke tahun, baru kaki kita straight. Kalau shallon perasan sebenarnya bila kita besar kaki kita ada sedikit bengkok keluar tapi uh, sangat minimal lah dalam 7% macam itulah so kaki kita masa lahir akan bengkok kemudian bila umur dalam 2 tahun dia akan straight so, mm -hmm. sampai umur 6 ke 8 tahun dia akan bengkok keluar kemudian baru dia akan bengkok mempelalahan lah, lah, bengkok sedikit dan akan jadi lebih straight tapi dia tak lurus lurus-lurus macam itu dia akan bengkok sedikit lah. So yang ini yang kita nak beritahu walaupun walaupun nampak kaki dia bengkok masa dia lahir, uh, maknanya uh, kena datang, kena jumpa kita untuk kita pastikan sebenarnya bengkok tu adalah disebabkan oleh bengkok yang normal. So kena lah buat X-ray, kena lah jumpa doktor dan kita ada ciri-ciri nak menantikan bahawa bengkok tu normal ke tak normal. Okay? Uh, yang ini yang graf yang kita tunjuk benda yang sama tapi uh, dia cuma dalam graf punya picture lah ya. Yeah. So yang ini adalah kaki bengkok yang tak normal uh, Yang bila kita cakap pasal uh, bengkok tu uh, Kan kita cakap tadi sampai umur 2 tahun Kaki tu akan melurus Betul. Sekarang ni dia bengkok juga Dia datang masa dia kecil Tapi X-ray dia ada uh, presentation lain lah So yang bila kita cakap pasal tibia bara ni dia dia dibagikan kepada umur-umur dan umur-umur uh, ni akan nyatakan bahawa uh, dia tu bagus atau tak bagus lah ya. So selalunya uh, kaki bengkok anak tu uh, berbadan agak besar. Selalunya kalau kita tengok dia punya plot dia punya yang uh, berat badan tu selalunya dia akan dalam 95% yang ke atas ni. So, orangnya badan besar, comel, uh, kemudian dia jalan cepat kurang daripada setahun Kemudian uh, mostly common in Hispanian dan African American lah. Waktu bila dia jalan kaki dia macam terkeluar macam tu. So ya ini selalunya kita rasa dia bukan disebabkan oleh walaupun umur dia setahun, walaupun umur dia kurang dua tahun, kita kena tengok benda ni bukan normal dahulu. Eh? So kalau kita tengok X-ray, tengok tak bandingkan dengan um, pesakit yang saya tengok first tadi, tengok dengan yang ini, nampak tak dia punya bengkok tu lebih bengkok lagi. Lepas tu dia sebelah je, yang tadi tu dia dua-dua belah sini perlukan kita untuk buat X-ray. So X-ray tu akan tengok nampak dia macam uh, ada ada macam uh, uh, macam tanduk kat sini. So benda ni kita akan risau. Sebab benda ni bukan benda yang normal lah. Dia bukannya kaki bengkok disebabkan oleh uh, pertumbuhan dia seperti biasa. Sebab yang kalau kaki bengkok pertumbuhan seperti biasa tu kalau tengok graf tadi tu umur 2 tahun dia akan lurus. So ini masalahnya bila dia tak boleh lurus, so kita kena buat X-ray dan kalau X-ray tu ada benda macam ni kita tahu benda ni tak normal lah ya. So bila bila dah buat x-ray tu saya akan ada perkiraan saya daripada segi uh, tengok dia benda tulang paha dan tulang kering dia dan ada angle yang kita kena kira. So kalau katakan degree yang kita kira ni katakan dia lebih daripada 16 degree macam 20 macam tu. So maknanya dia tak baik sendiri. So pembedahan kemudianlah ya. So yang ini adalah dia punya classification untuk sakit yang kita yang kita X-ray kita tengok tadi lah. Okay. So apa treatment dia? Kena datang. Kena datang jumpa kita dan kita kena investigate. Paling kurang pun X-ray. Kalau uh, X-ray tu, um, kalau dia budak lagi dan kalau angle dia yang saya cakap tadi tu kecil, mungkin kita boleh buat uh, bracing. Di sini uh, saya, Dr. Nawar dan Dr. Azira, kita memang Um, Doktor Azira adalah kita punya uh, Rehab Physician mm -hmm. Tu kita untuk uh, buat uh, bracing dan sebagainya Untuk merawat kita punya pesakit yang ada masalah bengkok-bengkok kaki ni lah So jadinya kena datang kita investigate Dan kita akan start the treatment lah So kalau katakan brace tu tak uh, Kalau angle dia kecil dalam 10 degree macam tu dan kita letak bracing tu macam ada pen, uh, Alat dekat tepi-tepi kaki, sekejap lagi ada gambar dia untuk kita maintainkan kaki dia lurus. Kalau dia tak progres dan dia akan melurus, Alhamdulillah, okay, tak ada apa masalah. Tapi kalau katakan uh, umur dia bertambah dan degree dia makin lama makin banyak, so mungkin kemudian patient akan memerlukan uh, pembedahan dan uh, untuk merawat sakit itulah. Ini contoh bracing tu, Syazwan. Ada, hmm. ada macam uh, plastik cover kat sini. Anak ni dia dia ada masalah kaki dia bengkok tapi dengan bracing ni yang dia pakai sampai 2 tahun daripada presentation Nampak tak selesa? Tapi at least Kalau dia boleh baik sendiri tanpa Apa-apa operation kan bagus? So Bracing ni sebenarnya dalam Rawatan kanak-kanak dia membantu kita Untuk mendapatkan rawatan um, Mendapatkan pemulihan Tanpa pemudahan lah. yeah? So Yang ini memang uh, kita akan uh, uh, Prescribe pada patient Dan uh, patient kena pakai dan uh, We have patient who actually is treated well without tak tak ada pembedahan pun. Uh, so sebab tu uh, bukan semua bengkok tu adalah abnormal. Bukan semua bengkok tu perlukan pembedahan. Kalau you datang awal kita examine mungkin dia boleh tak perlu pembedahan pun. Dia boleh baik dengan sendiri ya. So uh, lagi bengkok-bengkok yang lain mungkin disebabkan oleh saya cakap ah uh, uh, benda benar berkaitan dengan penyakit vitamin D macam tu mm -hmm. yang kena ambil darah, kita kena buat x-ray, kita kena uh, kita kena tengoklah. Yang ini x-ray dia berbanding dengan tadi, kalau kita tengok x-ray dia kalau Syazwan tengok, yang nampak tak dia punya dia macam lebar sikit. Lepas tu ujung ni ni dia nampak macam tak normal. So yang ni yang kita cakap tadi, yang tadi lutut tu walaupun dia nampak bengkok, tapi dia punya sendi tu nampak sihat. Yang ni sendi dia nampak tak sihat. So yang jenis x-ray macam ni, yang kita akan refer pada kita punya pediatrician dia akan dia akan memerlukan rawatan vitamin D dia akan memerlukan rawatan rawatan-rawatan uh, uh, yang lain uh, kemudian baru akan datang balik pada kita benda-benda yang macam ni ya benda ni boleh jadi disebabkan oleh kurangnya vitamin D kurang main kat luar kurang minum uh, ada orang yang vegan dia tak bagi anak dia makan benda-benda uh, tenusu so dia boleh datang dengan penyakit-penyakit uh, disebabkan oleh vitamin D ni. Jangan cakap kita kat Malaysia kita ada sunlight 24 hours tak ada apa masalah. Tak ada. We still see this kind of patient. Kita masih jumpa pesakit-pesakit macam ni uh, dengan masalah masalah vitamin D deficiency dan kalsium disebabkan oleh um, apa ni mungkin disebabkan oleh buah pinggang dia ke ataupun dia kurang main kat luar ke. So benda-benda ni masih ada. So yang ni uh, x-ray dan blood investigation. Uh, contoh tengok macam dekat sini hujung kaki dia nampak macam macam bulat macam tu dia tak dia tak bulat dia mangkuk dia macam mangkuk tapi terbalik ha, uh, macam kalau kita tengok x-ray yang mula-mula tadi kan dia macam cantik dia ada line lepas tu bawah dia ada bulat uh, so yang ni dia nampak uh, uh, tak normal lah ya yeah? so untuk pesakit ni macam kita uh, apa ni bagi tahu tadi uh, ni adalah pesakit yang kita rawat kita dah bagi dia vitamin D mula-mula dia datang memang kaki dia bengkok tapi sekarang lepas dia dirawat sebelah jadi bengkok macam keluar sebelah jadi bengkok ke dalam so benar-benar macam ni yang kita kena kita kena follow up selepas rawatan sepatutnya dia akan lurus tapi kalau dia ada deformity ataupun masalah selepas itu and kemudian mungkin dia memerlukan mudahan untuk realign balik dia punya tulang tu so dia bukan habis satu rawatan ambil ubat semua dia okey macam anak ni kan boleh nampak sebelah kaki dia bengkok ke tepi, sebelah kaki dia bengkok ke dalam macam tu. So benda-benda macam ni memang kita akan observe, uh, sambung rawatan kita akan observe dan kita akan uh, rawat accordingly lah. Okay. So the next one ni kita cakap pasal uh, valgus ni. Valgus ni ni kaki dia lutut-lutut dia bertemu. Uh -huh. ha? Macam Macam saya cakap awal-awal tadi, selalunya kaki tu dia memang akan nampak, dia nampak teruk, selalu jatuh, Um, selalunya kalau macam nokmi ni Macam akan cakap doktor Anak saya punya lutut tu bertembunglah lah doktor So kalau jalan tu dia macam tak selesa Kemudian kalau lari-lari selalu jatuh ha, Nampak bila pakai seluar nampak macam teruk Selalunya macam kalau bengkok ke Macam tu tadi Bengkok keluar tu kaki tu dia akan normalize between, Sampai umur dia lebih kurang 2 tahun Tapi lepas pada tu kan dia akan jadi nokmi Nokmi ni sampai umur dia uh, 2 ke 8 tahun macam tu Tapi kalau lepas 8 tahun dan kita kena risau mungkin kita memerlukan rawatan mungkin memerlukan pembedahan uh, so yang ini yang kita perlu tengoklah Ini contoh nok ni uh, pesakit ni uh, adik comel ni berumur 1 2 uh, tahun begitu dia pernah ada injury dekat dia punya lutut uh, uh, dia dah diletak simen bila dia buka simen kaki dia jadi bengkok macam tu so benda ni yang ini saya cakap contohnya kaki bengkok disebabkan oleh injury. so pesakit ni memang kita masih lagi dalam rawatan, kita letak brace, sepatutnya dia boleh normalize dalam 2 tahun macam tu. Tapi memerlukan rawatan um, apa ni lebih um, lebih khusus lah. Maknanya kena datang jumpa doktor dan kita akan observe benda tu. Ni x-ray dia. Nampak kaki satu straight, satu lagi kaki bengkok. Uh, so yang ini memang kita kita noted lah uh, bahawa adik ni ada masalah tapi dia telah di, di di startkan rawatan bracing juga so ki, masih dalam pemantauan lah contoh-contoh uh, macam ni yang yang ibu bapa kena alert uh, dan doktor-doktor lain kat luar kena alert kalau nampak alignment tu tak cantik je memang memang kena datang dan kepada kita dan kita akan uh, buat uh, rawatan selanjutnya dan uh, apa kajiannya selanjutnya untuk kita bantulah ya yang ini macam adik yang first tadi dia kaki dia dua-dua rapat, lutut dia rapat. Tapi adik ni dia dia lebih kepada disebabkan oleh pertumbuhan. Ha, bukan disebabkan oleh injury, bukan disebabkan oleh masalah recaps ke apa. Ha, yang adik ni alhamdulillah dengan rawatan dia memang normalizes sampai umur dia dalam 4 tahun Dia mula melurus. So sebab tu kita cakap uh, lutut bengkok ni dia common, dia selalu datang, dia senang nampak dan uh, cumanya Uh, kita nak tahu uh, mana yang normal boleh tunggu mana yang tak normal dan perlukan rawatan lebih lanjut. So ki bila kita bila kita uh, tengok pesakit rawat buat x-ray buat investigation baru kita boleh tahu sebab uh, kita tak boleh cakap uh, yang oh ya ini tak boleh ni kena operate terus tak boleh. Sebab bila kita operate kita ganggu pertumbuhan dia uh, kalau satu benda tu boleh baik tanpa pembedahan kenapa kita nak kacau dia. Tapi kalau satu benda tu Uh, tak perlukan pembedahan dan maknanya dia akan baik sendiri. So in pediatric pedic ni kita uh, tugas kita adalah untuk tahu uh, mana yang jahat, mana yang baik. Mana yang perlu rawatan, mana yang tak rawatan. So untuk kita observe ni, kita ada kriteria-kriteria kita dan investigation kita yang kita perlu buat untuk kita tahu benda ni kita boleh tunggu ke atau kita perlu rawatan lebih lanjut. So kita uh, memang kena uh, datang dan uh, dapatkan yang macam ni kalau kita tengok bila kita buat x-ray x-ray ni pesakit berdiri so kita boleh nampak tengok lutut dia rapat lutut dia rapat one another so bila dia berdiri memang kaki dia memang terbuka keluar macam tu so benda-benda macam ni uh, dia nampak teruk dan merisaukan cumanya bila bila kita yang selalu tengok kita akan tahu yang mana yang normal yang mana yang tak normal So untuk untuk mendapatkan kepastian tu maknanya perlu uh, uh, kita kena tengok umur, kita kena tengok penyakit-penyakit lain, kita kena tengok x-ray, kita kena tengok kalau ada keperluan tu, kita kena ambil darah untuk kita beritahu yang ni normal ke tak normal? Yang ni perlu pembedahan ke tak perlu pembedahan? So, kita um, ada kita punya kriteria lah untuk kita bantu pesakit lah. So, yang yang kita nak nak, nak emphasize kan hari ini adalah Um, kita nak, nak semua orang tahu yang kaki bengkok ni adalah satu benda yang sebenarnya uh, sangat uh, sering kita tengok. Uh, kalau uh, apa ni? Dalam satu hari klinik tu mungkin saya akan nampak uh, satu atau dua pasien yang datang dengan kaki bengkok. So, tapi tugas saya adalah untuk beritahu kaki bengkok ni adalah kaki bengkok yang normal. Kita boleh tunggu atau kaki bengkok ni adalah kaki bengkok yang kita tak boleh tunggu. Saya kena buat ni, saya kena buat ni. So um, tugas uh, ibu dan ayah di rumah adalah untuk tengok kaki anak dia. Nanti kan lepas ni siapa yang dah dah tengok ni balik suruh anak berdiri. Senang je berdiri, rapatkan kaki. So kita tengok kaki dia terbuka ke, kaki dia dalam ke. So untuk kita untuk kita tahu alignment. Dan bila datang jumpa saya dan kita akan tengok umur, kita akan tengok x-ray untuk bantu kita uh, beritahu Uh, penyakit ni penyakit yang teruk ke tak? So untuk kita bantulah. Uh, so untuk uh, di luar sana uh, kena uh, cakna dengan uh, uh, anak kita untuk kita bantu dia uh, untuk membesarnya lebih baiklah. Hmm. Ya, Sangat padat. Ah, uh, doktor punya penerangan, penerangan doktor. Uh, tapi kita ada soalan daripada uh, Facebook Live kita. Okay. Daripada puan Han, puan Halina. Okay. Uh, hi doktor. Uh, ini penyakit ini adalah daripada genetik. So pertanyaan hmm. dia uh, macam mana nak merawat dia? How to treat? Oh, ok Ok secara genetik. Yeah, uh, uh, macam kalau kita cakap uh, pertama sekali uh, kita kena tahu. Sama ada dia adalah penyakit ataupun bukan Kan tadi kita cakap hmm. Tahun kaki bengkok uh, uh, apa Masih lahir kaki bengkok, umur 2 tahun kaki lurus Umur uh, 2 ke 6 tahun kaki akan bengkok keluar So sekiranya benda ini adalah fisiologikal Tak payah buat apa-apa, jangan risau uh, Dia tidak memerlukan rawatan, tidak memerlukan ubatan Kalau teruk sangat mungkin kita boleh bantu dengan brace tapi brace tu pun pemakaian di luar tak memerlukan tak memerlukan pembedahan apa-apa. Tapi sekiranya dia adalah penyakit disebabkan oleh tulang bengkok sebabkan saya cakap tadi dia punya tempat tulang tumbuh tu bengkok, rosak yang itu mungkin memerlukan pembedahan sekiranya dia punya angle dia besar ataupun bracing kalau angle dia kecil. Tapi kalau misalnya penyakit ni dia kita kena tentukan apa penyebab dia. Dan berapa angle dia Dan apa masalah dia Kalau Tidak ada masalah Mungkin dalam umur yang Yang, yang kita kata Acceptable uh, Ni tu Kita Kebanyakan kalinya uh, Dia tidak memerlukan Apa-apa kemudahan -apa uh, Expect datang Kaki bengkok Pergi jumpa saya Oh ini doktor kata Mesti operate Tidak Kita akan cakap uh, Kita akan tengok dulu Berapa angle dia Apa masalah dia Kalau misalnya Dia ada disebabkan oleh Masalah per, uh, Masalah pertumbuhan Yang common tu So, maknanya kita tak payah buat apa-apa, kita kau observe. Ha, sekiranya dia bengkok sangat teruk ataupun associated dengan benda-benda lain, dan uh, rawatan dia adalah bergantung kepada sebab, bergantung kepada dia punya angle, then kita akan advise. Ha. Okay, Syazwan? Okay, doktor okay. tadi doktor ada uh, terangkan sedikit yang kita boleh lihat uh, deformities pada limb uh, seorang anak itu adalah apabila mereka boleh berjalan. Ataupun mm, betul. Berjalan. Uh, kalau anak uh, tu masih masih bayi ataupun bawah bawah pada umur 2 tahun yang belum masih berjalan dan belum boleh berlari adakah uh, kita macam kadang kadang ibu bapa ni terlalu risau ya eh, betul tengok, dia tengok macam bengkok sikit je eh yeah. anak kaki aku ni tak boleh tak boleh ni ke so dia main kami mean, you know dia buat kaki anak tu sampai straight lah kan betul ah. baby kan so uh, hmm. jadi apa advice doktor kalau saya ibu bapa yang risau kalau uh, keadaan kaki anak dia yang masih bayi uh -huh. uh, mengalami condition macam ni. Um, uh, sebagai ibu dan ayah pas uh -huh. kita nak yang bagus untuk anak kita. Betul. So, kepada ibu ayah yang sangat observant uh, memang dia akan nampak uh, kaki anak dia bengkok tu seawal 6 bulan, Syazwan. Hmm. Uh -huh. uh, so kita ada memang ada ibu dan ayah yang sangat observant dan dia akan datang. So tugas saya adalah untuk kita confirmkan bahawa benda tu adalah bukan benda yang yang berbahaya. so most of the time bila dia datang 6 bulan tapi bukan semua ada orang kena recheck semua 6 bulan pun ada. So sebab tu kita tak boleh ambil remeh benda ni. So kalau you dah nampak anak you start kaki dah bengkok tu datang untuk kita rawa, untuk kita uh, at least uh, buat pemeriksaan dan untuk kita confirmkan uh, apa masalah anak tu sebenarnya. Baru kita boleh cakap benda tu normal ke tak normal. Baru kita cakap benda tu insya Allah dia boleh baik ataupun tidak. so kalau untuk ibu dan ayah sana kalau rasa dah perasan anak tu kakinya dah start bengkok boleh dapatkan um, rawatan ataupun consultation untuk kita make sure kan sebenarnya kaki tu betul-betul ada masalah ataupun tidak. Okay. Okay, uh, ini ada soalan daripada kita punya Facebook followers uh, daripada Puan Nur Fatihah Zakaria uh, Soalan ni lari sikit daripada topik kita pada hari ni. Okey doktor, anak saya berumur 16 bulan. Okey. Tapi masih belum berjalan. Ada tips ke untuk dia check? Oh, okey macam ni. Ah, uh, umur 16 bulan, uh, selalunya kanak-kanak ni kita kena beri dia uh, masa dia sendiri untuk dia berjalan. Okey? So ke, selalunya untuk anak-anak uh, ni kalau ikutkan kita punya experience kita akan bagi dia masa sampai umur dia 8 tahun. Oh. Sekiranya dia tidak ada ability untuk berjalan sampai umur dia 8 tahun dia tidak akan berjalan. Ah, ha. so jadinya 16 bulan ni maknanya apa ibu dan ayah tu boleh buat adalah kena um, kena make sure yang anak tu tidak ada masalah-masalah lain. Maknanya jumpa pakar kanak-kanak ataupun sekiranya pakar kanak-kanak kata tak ada apa-apa ni insya-Allah okey je. So maknanya dia kena buat benda-benda uh, yang boleh uh, macam encourage anak tu untuk paling kurang pun berdiri. Berdirikan. Hmm. dia. Uh, paling kurang dia boleh berdiri. Anyone who can actually sit would be able to actually stand. Kalau dia boleh stand, insyaAllah dia boleh jalan. Cuma ni kadang-kadang umur oh, 16 bulan especially zaman-zaman uh, PKP ni ada ayah kat rumah, ada emak kat rumah, ada nenek kat rumah. So kerja dia dukung je. Uh, okay. Macam mana anak nak jalankan ah. so, Kalau sekiranya Doktor dah confirmkan Anak tu tidak ada masalah-masalah Lain, tak ada masalah otot Tak ada masalah perkembangan So insyaAllah kalau dia Boleh jalan, dia akan jalan ha, Cumanya tugas kita adalah Untuk kita uh, encourage Dia lah, maknanya kita Kurangkan, bagi anak main sendiri Bagi anak cuba berdiri sendiri Jangan bagi, jangan Jangan banyak dukung anak jangan uh, maknanya a uh, cuba uh, untuk stimulate dia untuk berdiri sebab sekiranya dia boleh berdiri insya-Allah dia boleh berjalan okey terima kasih banyak okay. Okay, kita balik kepada topik ini mm -hmm. uh, jika uh, kita ataupun ibu bapa terlambat a uh, detect uh, a anak dia bengkok mm -hmm. kan? mungkin uh, setelah di sekolah walaupun ataupun dia uh, tak buat apa-apa mm -hmm. adakah kecatatan, kecatatan ini boleh berkekalan sampai dia dewasa Okay. Um, okay. Uh, dia bergantung bersebab sebab. Kira hmm. Kiranya dia disebabkan oleh uh, masalah yang kita cakap. Seks tu dia tidak dirawat. Memang dia akan berkekalan lah. Tapi kalau dia dia disebabkan oleh postural alignment. Sebab ingat tadi Syazwan kita bagi dia chance sampai umur 8 tahun. Walaupun dia pergi sekolah pun dia mungkin kaki dia boleh bengkok lagi. Especially anak-anak yang ada masalah. Uh, dia punya joint dia lembut. So pesakit-pesakit macam ni dia memang kalau nampak memang kaki dia nampak betul-betul bengkok. -betul ha, tapi yang ini kita kena cakap kalau kita boleh adjust kasut, kita boleh ni. Cumanya kalau kita tak detect benda-benda yang penyakit-penyakit uh, yang awal tadi, uh, dia akan berkekalan, dia akan berterusan sampai ligament tu rosak, kaki tu terus bengkok. Dia tak akan melurus balik macam biasa kalau dia dah keluar daripada waktu dia tu. Uh, so, sebab tu kita bagi untuk kanak-kanak apa saja perkembangan kita bagi dia julat bukan semua orang kena jalan umur setahun so orang akan berjalan umur setahun 8 bulan ke 2 tahun ha, orang akan kaki dia akan bengkok daripada dia lahir sampai dia umur 2 tahun ke 2 tahun setengah dia akan lurus dalam 2 tahun setengah ke 3 tahun dia akan bengkok daripada 4 tahun sampai 8 tahun so benda-benda ni um, dia akan dia ada julat dia dia dah terkeluar daripada julat dia maknanya dan dia tidak baik-baik maknanya ada something yang kita perlu risaukan lah. Ha, dia akan jadi berpanjangan lah Syazwan. Okay? okay? doktor banyak yang, uh, ilmu yang kita dapat hari ini dan uh, tanpa sedar dah 30 minit dah doktor. Ya. Oh. Uh, kita pada kali ini. So, uh, sebelum saya tutup, uh, nasihat doktor yang terakhir pada ibu bapa yang mungkin di luar sana yang mempunyai anak uh, condition kaki bengkok seperti ini. So, apakah tips dan nasihat doktor sebelum saya tutup sesi ini? Ah, jadilah, jadilah ibu dan ayah yang uh, cakna dengan perkembangan uh, anak kita. So, sekiranya uh, anda rasa uh, ada masalah, dapatkan rawatan uh, selanjutnya dan jangan jang, jangan um, bengkok pergi antara anak pergi urut. Hmm. Uh, tak nak tak sem tak semua bengkok. Bukan masa cetaklah tulang kanak-kanak tak sama macam orang tua. Bukan yang tulang bengkok tu boleh urut, nangis, nangis, baby tu boleh urut tak. So maknanya uh, tugas anda adalah untuk pergi kepada yang pakar untuk dapatkan dia punya uh, confirmation. Sama ada benda ni boleh dirawat tak boleh dirawat, elok ke tak elok. So selepas tu baru cubalah rawatan dan sebagainya. So uh, ambil masa Uh, mungkin dalam uh, Sebulan sekali ke uh, Dua tiga bulan sekali ke Untuk tengok uh, Tulang belakang anak Kaki anak uh, Tengok uh, Anak boleh jalan ke Tak boleh jalan ke Sebab ini dia akan Dia akan uh, Posture ataupun Kaki semua ni Dia akan Dia akan membesar eh? So once kita miss uh, Ataupun kita Miss benda yang boleh dirawat Kesian pada anak lah So tugas kita di sini adalah untuk uh, Bantu untuk Tengok benda ni okey ke tak okey. Kalau okey, insyaAllah selalunya uh, tak semua pun yang kaki bengkok tu memerlukan pembedahan. Dan insyaAllah kalau you dapatkan uh, nasihat, himat nasihat awal dan uh, kita boleh bantu you, insyaAllah dia tak jadi benda yang berkalan lah. Okay, doktor. Uh, doktor, uh, sorry ada satu lagi soalan. Ada. Doktor boleh jawab? Boleh, tak? no problem. Okay, uh, daripada Puan Farah Syakina Izani daripada Facebook yeah. followers kita. Doktor, jadi untuk anak yang kaki nampak macam knock knee, Hmm. Kita kena risau masa dia umur 8 tahun ke Tapi hmm. uh, Explanation lagi um, Bila dia jalan semua okey. Tapi bila dia berdiri Nampak ni dia Ni gabung dan betis keluar Betul eh, Macam ni yang saya cakap tadi tu lah kan hmm. So maknanya uh, Kita perlu risau sekiranya dia 8 tahun dan ke atas Okey. Sekiranya Kalau macam puan tadi nampak Umur anak masa tu katakan umur 6 tahun Uh, please come and visit Mana-mana doktor yang berdekatan pediatrik ortopedik Untuk confirmkan Supaya kita boleh tengok Bayi umur dia 8 tahun ni satu uh, Tak boleh tunggu 8 tahun baru pergi uh -huh. uh, So maknanya Kalau dah nampak awal lagi uh, Maknanya boleh dapatkan Satu consultation Kemudian doktor tu kata Oh takpe ini kita akan observe Cumanya kalau dia lebih daripada 8 ke 10 tahun macam tu uh, Maknanya kalau pada ketika itu Dia masih ada dan kita dah perlu intervene lah Awal-awal uh, tu Kalau misalnya uh, Kita takut sebab Pada mata kasar nokni ni ni rupanya sama, sama je Cumanya kita adalah perlu Buat investigation yang lain kan So maknanya pada puan Kalau misalnya ada nampak anak tu dah start ada ni, Mungkin boleh datang uh, Untuk dapatkan uh, consultation Untuk kita confirmkan bahawa uh, Anak tu tak ada apa-apa uh, Lepas tu baru boleh observe uh, Sampai umur 6 ke 8 tahun macam tu Maknanya kena datanglah pergi Perawat mana-mana, jumpa doktor pakar pediatrik ortopedi untuk minimally kita periksa ada tak masalah-masalah lain. -masalah. Hmm. Okay, terima kasih banyak Dr. Ayu okay. Okay, uh, Jadi begitulah tuan-tuan uh, dan perempuan uh, Dr. Fazrina Ayu, doktor, Pakar Autopedic pediatrik Di Avicina Women's Children's and Specialist Hospital uh, Beliau baru saja menerangkan tentang jenis-jenis kaki bengkok Dan uh, bagaimana Uh, kita sebagai buah apa boleh datang ataupun risau atau tak risau kalau keadaan anak kita macam tu. Uh, terima kasih banyak doktor atas sesi pada kali ini. Mungkin uh, kita akan uh, bincang lebih banyak pada sesi-sesi yang akan datang. Insya boleh. Thank you. Thank okay. you Shazwan. Thank you everyone. Sorry. Okay. Uh, dengan itu saya tutup sesi kita pada kali ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye doktor. Bye.